Walaupun Ramadan dah nak hujung-hujung ni, saya nak cerita juga pasal gastrik ataupun gastritis ni. Perut kita dalam tu ada pH 1 punya asid tau, sangat kuat. Namun perut kita ada lapisan lendir yang protect daripada terhakis oleh asid tu. Dan bila asid ni keluar, memang kita akan rasa lapar. Sebab tu simptom pertama asid banyak orang yang ada gastritis ni, dia akan rasa cepat lapar. Maksudnya susahlah nak puasa. Tapi apakah jadi bila lapisan lendir perut tu makin nipis? Lapisan perut kita pula mudah cedera. Inilah yang akan mula rasa sakit bahagian ulu hati. Kemudian dia radiating bahagian tengkuk belakang ni. Kemudian dia rasa nafas tak puas, dia rasa loya, dia rasa letih. Waktu tu mampu ke nak puasa? So, ni tips yang saya boleh kongsikan dengan anda. Biasanya, soalan pertama saya akan tanya, ada sembelit tak? Apa kena pula sembelit ni? Sebab kadang-kadang simptom sembelit ni, angin tu akan tolak naik ke atas tau sebab dia tak boleh ke bawah. So, ini akan rasa sama-sama macam gastritis punya simptom. Loya, angin semua tu. Jadi, ramai yang kadang-kadang boleh confuse kesan sembelit ke gastrik ke. Kedua, saya akan suruh kurangkan stres. Sebab bila stres, badan tak akan fokus pada penghadaman. Jadi, saluran darah kat situ dia mengecut dan sebarang kerosakan pada perut tu susah nak pulih. Right? Sebab tu, chronic stress boleh teruskan lagi gastritis. Bulan puasa ni, janganlah saya stres. Ketiga, wajib elakkan benda-benda yang boleh teruskan lagi kerosakan pada lapisan perut tu. Antara benda yang boleh teruskan masalah ni adalah ubat tahan sakit jenis NSAID macam Ponstan, macam Sinflex, Voltron ataupun ubat steroid, prednisolone, dexamethasone ataupun antibiotic especially penicillin base dan juga erythromycin. Ini keras sikit. Tapi antibiotik ni bergantung pada individu jugalah. Sebab tu penting untuk elakkan ambil waktu perut kosong. Kalau suplemen pula, ada yang boleh beri kesan. Contoh suplemen yang iron base ataupun yang herba-herba semua tu. Nak makan suplemen herba ni, pastikan ambil lepas makan perut dah kenyang. Okay? Makanan pun ada yang tak sesuai untuk pesakit gastrik ni. Contoh makanan pedas, makanan berlemak, yang berempah dan juga makanan yang tinggi tomato. Tapi tak semua orang ada reaksi perut yang sama. Jadi anda kena kenal pasti sendiri mana makanan yang boleh teruskan gastritis anda. Keempat, sahur tu jangan lupa pula, dapat pahala kan? Dan kalau nak makan sahur ni, elakkan makan terlalu banyak. Pilih makanan yang tinggi serat, tinggi protein dan juga karbohidrat kompleks. Bukan karbohidrat yang ringkas, sebab karbohidrat kompleks ni buat anda kenyang lebih lama. Karbohidrat ringkas macam cookies ke coklat ke memang cepatlah lapar sebab glycemic index tu pun tinggi. So lepas sahur pula, jangan terus baring. Okay, tunggu at least 3 jam barulah boleh baring. Dan last tip saya, waktu puasa, jangan pula pergi bayangkan makanan yang sedap-sedap tu, bau yang sedap-sedap ni, tengok yang benda-benda tu. Sebab setiap kali anda buat macam ni, dia akan dapat satu impuls yang akan menyebabkan asid pada perut anda tu dia dirembiskan. Now, of course, kalau anda ada gastrik, sakitlah perut tu. So, cuba dulu tips ni. Dan kalau anda nak tahu tips yang lain, jangan lupa like dan follow.